Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana, amma ba'd. InsyaAllah pada hari ini kita akan sambung bagi sesi tazkirah Ramadan siri yang keempat, insyaAllah. Dan insyaAllah pada hari ini kita akan sama-sama berbincang tentang tajuk Ramadan Syahrud Du'a. Ramadan adalah bulan untuk kita berdoa. Bukan Ramadan sahaja kita berdoa, tetapi jadikan bulan Ramadan sebagai permulaan untuk kita istiqamah dalam berdoa. Kerana berdoa ini adalah sunnah Nabi SAW. Walaupun Nabi SAW maksum, tidak ada dosa dan tidak akan buat dosa, maka beliau juga berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk diri beliau dan tidak dilupakan kepada diri umat-umat beliau. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan baca kitab Ma'asyam Dr. Salman Audah, cerita tentang Ramadan wa doa. Ramadan dan doa. Apa kelebihan doa? Apa adab-adab berdoa? Bila kita kena berdoa akan dicerita dalam kitab ni, insya-Allah. Ad-du'a'u huwa ar-raghbatu ila Allah. Dr. Salman kata bila kita sebut doa, apa makna doa? Doa ni adalah ar-rughbah. Apa makna rughbah? Kita ingin, kita mau, kita berhajat ilallahi subhanahu wa ta'ala. Kita berhajat kepada Allah subhanahu wa ta'ala, itu kita panggil ar-rughbah. Jadi ad-du'a huwa ar-rughbatu ilallah. Doa adalah ar-rughbah, kemahuan, kehendak, keberhajatan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Doa juga wastimdadul ma'unati minhu. Doa juga adalah apa? Doa juga adalah untuk mendapatkan pertolongan daripada Allah. Kita berdoa sehari-hari. Hari ni kita berdoa, besok kita berdoa. No, sebelum ni pun kita berdoa. Hanya apa? Hanya untuk meminta al-ma'unah, pertolongan daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Pertolongan daripada sudut mana? Fi sairi umurid dunya wal akhirah. Pada bahagian perkara-perkara dunia, dan tidak dilupakan juga pada bahagian perkara-perkara akhirat. Kita doa untuk selamat di dunia, kita doa untuk hidup di dunia dengan aman, kita doa juga untuk hidup di akhirat dengan aman. Jadi kita berhajat kepada Allah untuk diamankan di dalam dua dunia. Dunia pertama, dunia musyahadah, dunia ni. Dunia yang kedua adalah dunia al-akhirah. Dunia kita bersama Allah, dunia kita bersama mahkamah Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haqiqatuhu, dan hakikat doa. Bila kita kata doa, bila kita sebut doa ni, maksudnya kita berhajat kepada Allah. Kita nak ma'unah, kita nak pertolongan daripada Allah. Untuk apa? Untuk kita selamat di dunia dan di akhirat. Apa hakikat doa tu? Apa hakikat doa? Bila kita doa, apa hakikat dia? Hakikat dia izharul iftiqari ilallahi ta'ala. Kita menunjukkan, izhar, apa makna izhar? Kita menunjukkan izharul iftiqar. Kita menunjukkan keberhajatan kita kepada Allah. Kita menunjuk kehambaan kita kepada Allah. Kerana Allah bukan berhajat kepada kita, kita yang berhajat kepada Allah. Jadi izharul iftiqar, kita menzahirkan keberhajatan kita, kita menzahirkan kehambaan kita kepada siapa? Kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tabarru'u minal hauli wal quwwati. Apa hakikat dia yang kemudian? Dan kita bebas, kita tiada. Diri kita ni, kita nak tunjuk kata apa? Izharut tabarru'i. Kita menunjukkan kata kita ni tidak ada minal hauli wal quwwati, daripada daya dan kekuatan. Diri kita sendiri, kita tak ada daya. Diri kita sendiri, kita tak ada kekuatan. Sebab apa? La haula wala quwwata illa billah.
tidak ada daya, tidak ada usaha kekuatan, melainkan hanya saja ada pada Allah. Bila kita berdoa, kita nak izhar, kita nak tunjuk kata kita berhajat kepada Allah. Satu lagi kita nak izhar, kita nak tunjuk kata apa? Kita tak ada kekuatan, kita tak ada daya langsung. Itu hakikat doa. Seterusnya, apa itu hakikat doa lagi? Wahwa simatul ubudiyah. Bila kita doa ni, wahwa simah. Apa makna simah? Simah maknanya alamah. Bila kita berdoa, dia berdoa ni menunjukkan kita ada simatul ubudiyah, alamat kehambaan. Kalau hamba ni, dia kena doa, dia kena minta, dia kena mohon, dia kena merayu. Itu bangsa hamba, itu jenis hamba. Yang diminta, yang dipohon, yang dirayu, itu bangsa tuan hamba. Bila Allah tempat diminta, Allah tempat dipohon, Allah tempat dirayu. Merayu kena ke hamba. Siapa hamba? Kita. Bila kita doa, simatul ubudiyah, alamat kehambaan kita terzahir. Terzahir. Jadi 3 dah menzahir. Pertama, kita menzahir keberhajatan kita kepada Allah. Kedua, kita menzahir kata kita tidak ada kuasa dan kekuatan ataupun daya. Yang ketiga, kita menzahirkan tanda-tanda kehambaan kepada Allah. Yang keempat, apa hakikat doa? Mazharul iman. Kita menunjukkan keimanan kita. Kita menunjukkan diri kita seorang mukmin. Bila kita percaya kepada Allah, kita akan memohon hanya kepada Allah. Kan mukmin maknanya percaya. Jadi mazharul iman. Kita nak menunjukkan kata diri kita ada iman, ada percaya kepada Allah, maka kita berdoa. Orang yang tidak berdoa, boleh kita kata orang yang tidak ada pengharapan ataupun tidak ada kepercayaan yang teguh kepada Allah. Orang yang berdoa, dia betul-betul mengharap Allah Subhanahu wa ta'ala sajalah yang dapat mengkabulkan permintaan dia. Dia percaya bulat-bulat kata Allah Ta'ala mendengar doa dia. Jadi 4 dah. 4 penzahiran hakikat bila kita berdoa. Tu kena faham. Bila kita berdoa, pertama kita nak izhar keberhajatan kepada Allah. Kedua, kita nak izhar kata kita tak ada kuasa, kita tak ada daya. Ketiga, kita nak izhar kata kita ni hamba. Yang keempat, kita nak izhar kata apa? Kita izhar kata kita percaya Allah itu boleh mengkabulkan doa kita. Dan yang kelima, wa unwanul yaqin. Alamat kata kita yakin pada Tuhan, kita akan doa. Tu hakikat yang kelima. Hakikat pertama, nak tunjuk kata kita berhajat kepada Allah. Hakikat kedua, nak kata kita tidak ada daya, tidak ada usaha, melainkan Allah saja yang ada. Yang ketiga, nak tunjuk kata kita ni hamba. Yang keempat, nak tunjuk kata kita percaya kata Allah Ta'ala boleh kabulkan doa kita. Dan yang kelima, unwanul yaqin. Apa makna unwanul yaqin? Alamat, bukti kata kita yakin kepada Allah, kita berdoa. Orang-orang yang berdoa ni, orang yakin kata Allah Ta'ala yang akan memakbulkan doa dia. Itu kita panggil hakikat doa. Bila duk angkat tangan, bila duk doa, bila duk merayu kepada Allah, khususnya pada bulan Ramadan, maka inilah hakikat bila kita doa. Bila kita angkat tangan tu, ingat pertama, kita tengah tunjuk kata kita berhajat kepada Tuhan. Yang kedua, ingat kita tengah tunjuk kata kita tak ada daya, kita tak ada usaha, kita tak ada sebarang kekuatan. Yang ketiga, kita tengah tunjuk kata apa? Kita ni hamba. Yang keempat, kita tengah tunjuk kata apa? Kita percaya kata Tuhan yang boleh kabulkan doa kita. Yang kelima, kita tunjuk apa? Kita tunjuk alamat yakinnya kita kepada Allah. Bila ada 5 tu dalam diri kita, dalam hati kita, ketika mana doa dilontor, dibacakan oleh lidah kita, insya-Allah kita yakin Allah Ta'ala akan memakbulkan doa kita. Baik. Di mana ayat ataupun dalil
ataupun nassus syar'i, nas daripada Al-Quran. Ya Allah Ta'ala suruh kita doa. Ayat suruh doa ni special. Ayat suruh doa special. Sebab apa special? Sebab ayat suruh doa ini di antara ayat hukum syarak. Di antara ayat arahan untuk kita berpuasa, maka Allah Ta'ala selit dalam tu ayat untuk kita berdoa. Allah Ta'ala kata, wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Dalam surah Al-Baqarah, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ini berada setelah mana Allah Subhanahu wa taala menyuruh dan memerintahkan kita untuk melaksanakan hukum puasa. Maka ayat suruhan untuk kita memohon doa kepada Allah setelah mana ayat hukum puasa. Jadi ayat ni ajib, ayat ni jamil, ayat ni barakah. Arahan ini begitu cantik setelah mana Allah Ta'ala suruh kita berpuasa di bulan Ramadan. Allah Ta'ala tahu kita penat, Allah Ta'ala tahu kita panas, Allah Ta'ala tahu kita gusar, Allah Ta'ala tahu kita perlu sabar. Maka Allah Ta'ala suruh kita berdoa. Dan Allah Ta'ala kata, aku dekat dia denganmu, mu kena doa, insya-Allah aku akan makbul. Aku akan makbulkan. Sebab tu Allah Ta'ala kata, falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Maka hendaklah mereka itu menyahut seruanku. Apa seruan Allah? Seruan untuk doa tu. Jadi mesti kita menyahut seruan berdoa kepada Allah. Wal yu'minu bi, dan beriman kepada Allah. Beriman kepada aku dengan mana apa? Beriman kepada Allah. La'allahum yarshudun. Moga-moga mereka itu diberi petunjuk. Baik, itu special kata ayat tentang beriman, ayat tentang kepentingan berdoa. Allah Ta'ala suruh kita berdoa. Ayat suruh berdoa, perintah suruh berdoa di dalam Al-Quran itu duduk di celah ayat puasa. Duduk di celah ayat puasa. Seolah-olah nak gambar ni, seolah-olah nak gambar penatnya kita berpuasa, maka Allah Ta'ala akan hadiah untuk kita berdoa. InsyaAllah Allah Ta'ala akan kabul. Allah Ta'ala kata, kamu kena berdoa. Fa iza sa'alaka ibadi, jika ditanyakan kepada kamu wahai Muhammad oleh hamba-hambaku, anni, tentang aku, fa inni qarib, sesungguhnya aku ini dekat, kata Allah. Ujibu da'watad da'i iza da'an, aku akan mustajabkan, aku akan terima doa-doa orang yang berdoa. Iza da'an, ketika mana mereka berdoa. Falyastajibu li, maka serulah mereka, maka hendaklah mereka itu menyahut seruanku. Wal yu'minu bi, dan beriman kepadaku, kata Allah. La'allahum yarshudun, moga-moga mereka itu diberi petunjuk. Tengok, Allah Ta'ala suruh kita berdoa. Especially-nya pada bulan Ramadan, bulan untuk kita memperbanyakkan berdoa. Kerana di bulan Ramadan terdapat beberapa waktu, beberapa tempat yang mustajab apabila kita berdoa. Baik, Nabi SAW juga bersabda, afdalul ibadati ad-du'a, sebaik-baik ibadah adalah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Hakim di dalam kitab Mustadrak Al-Hakim. Nabi SAW kata apa? Kata afdalul ibadah ad-du'a, sebaik-baik ibadah itu adalah doa. Dan daripada Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, maka daripada Nu'man bin Bashir mengatakan Nabi SAW telah bersabda, ad-du'a'u huwal ibadah, berbola doa, kita memohon kepada Allah, kita meminta pertolongan daripada Allah ketika mana kita senang ataupun kita susah, huwal ibadah, adalah dikira sebagai ibadah, diberi pahala bila kita mengerjakan perbuatan berdoa. Qala rabbukum, maka telah berkata Tuhan kamu,
Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ud'uni astajib lakum." Doalah kepadaku, mohonlah kepadaku, mintalah kepadaku, astajib lakum, maka aku akan terima, maka akan kabul, maka aku akan bagi ijabah, maka aku akan terima doa-doa kalian. Dan telah berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dalam hadis. Hadis ni dengar elok. Nabi kata, "Inna abkhalan nasa man baqila bis salam." Nabi kata apa? Inna abkhalan nasa man baqila bis salam. Sesungguhnya sebakil-bakil manusia. Apa makna bakil ni? Kedekut. Inna abkhalan nasi, sesungguhnya sekedekut manusia, man baqila bis salam, mereka yang bakil untuk bagi salam. Jumpa orang Islam tak mau bagi salam. Jumpa orang Islam tepi jalan tak mau bagi salam. Orang yang kita kenal pun kita tak mau bagi salam, sama telah orang yang kita tak kenal kita tak bagi salam. Jadi Nabi kata apa? Inna abqalan nasi man baqila bis salam. Sesungguhnya yang paling bakil di kalangan manusia adalah orang yang bakil bila memberi salam. Dia jarang bagi salam. Ni kedekut nak bagi salam. Nak doa ke orang pun dia kedekut. Wa a'jazan nasi, dan selemah-lemah manusia. Nabi kata ni, wa a'jazan nas. Tadi sebakil-bakil manusia, ni selemah-lemah manusia. Man ajaza anid du'a, orang yang lemah daripada doa. Ni malah nak doa. Malah nak doa, tak mau doa. Lepas mayang tu kira nak bangun sedia, tak mau dah angkat tangan, tak mau dah istighfar. Sebab istighfar sendiri hakikat dia doa. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Ya Allah ampunkan dosa aku, ya Allah. Ya Allah ampunkan dosa aku, ya Allah. Tu makna istighfar tu, ya Allah ampunkan dosa aku. Jadi bila kita sebut istighfar lepas mayang, dikira berdoa. Tapi kita sekarang ni lepas mayang kira nak cabut, nak cabut. Jadi kita tak doa. Nabi kata apa? Selemah-lemah manusia adalah orang yang lemah daripada berdoa. Maknanya dia tidak berdoa langsung. Dia jauh daripada doa. Jadi jangan buat dua perkara Nabi kata ni. Abqalan nas man baqila bis salam. Sesungguhnya sebakil-bakil manusia orang yang bakil untuk beri salam. Wa inna a'jazan nasi, sesungguhnya hak selemah-lemah manusia, man ajaza anid du'a, mereka yang lemah daripada berdoa. Baik, itu adalah dalil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi juga bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Tirmizi daripada Sayyidina Ubadah bin Samit, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma 'alal ardi muslimun yad'u Allah bi da'watin illa atahu Allahu iyyaha aw sarafa anhu minas su'i mithliha ma lam yad'u bi ma'thamin aw qat'iyatir rahmi." Baik, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Ubadah bin Samit yang telah diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, ma'alal ardi muslimin, tak ada seekor orang Islam pun, Nabi kata, yad'ullahu bida'watin, yang bila dia berdoa kepada Allah dengan satu doa, illa atahullahu iya, melainkan Allah Ta'ala hantar apa dia minta. Nabi kata tak ada seorang pun yang berdoa dalam muka bumi ni, orang Islam, tak ada pun seorang yang berdoa di kalangan orang Islam ni, melainkan Allah Ta'ala bagi makbul semua. Bagi makbul. Nabi kata janjilah, Nabi janji kita kena doa ya. Dan satu kita kena fikir, bukan doa hari ni esok makbul terus. Tak, Tuhan ada masa lah, Tuhan ada kendak dia nak buat bila. Kita jangan kata kita doa hari ni esok boleh makbul terus. Tak, bukan begitu cara. Bukan begitu. Ada orang doa hari ni besok makbul. Ada orang doa hari ni Nuh tahun depan makbul. Ada orang doa hari ni Nuh 10 tahun lagi makbul. Beza-beza. Baik. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa lagi? Ma 'alal ardi muslimun yad'u Allah bi da'watin illa atahu Allahu iyyahu aw sarafa anhu 'anis su'i mithliha ma lam yad'u bi ma'samin aw qat'iyatir rahmi.
Dia kata apa? Tidak ada seorang pun orang Islam bila ketika mana dia berdoa, melainkan Allah Ta'ala makbulkan doa dia tadi, ataupun Allah Ta'ala palingkan dia daripada buat dosa. Dengan syarat malam yada'u bima'samin. Dengan syarat orang Islam tadi mesti bukan berdoa untuk buat kejahatan. Tak, ya Allah, mudahkan aku untuk curi rumah bagian-bagian. Ya Allah, mudahkan aku untuk beli arak. Ya Allah, mudahkan aku. Ya Allah, murahkan harga rokok tahun ni. Ya Allah. Ya Allah, murahkan harga arak tahun ni. Ya Allah. Ya Allah, bagi aku menang tikam nombor. Ya Allah. Semua tu kita doa. Doa, kan Nabi kata, bila kita Islam, kita doa, semua Allah Ta'ala makbul. Tapi dengan syarat, doa kita tadi mesti bukan dengan perbuatan yang dosa, mesti bukan dengan perbuatan yang dusta. Jadi bila kita doa benda yang dusta, maka doa kita tadi tertolak. Au qat'iyatir rahmi, ataupun untuk kita putus darah. Kita doa untuk kita putus darah, Allah Ta'ala tidak makbul doa kita. Walaupun kita umat Islam, Nabi kata semua umat Islam doa Allah Ta'ala makbul. Tapi kena dua syarat. Pertama, jangan doa untuk buat dusta. Kedua, jangan doa untuk putus darah. Bila doa untuk buat dusta dengan doa putus darah, Allah Ta'ala tidak makbul. Lain pada tu, Allah Ta'ala makbul. Dan Nabi juga bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad serta Imam Muslim, yang hadis diriwayatkan oleh Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi bersabda, Nabi kata, ana inda dhann, ni hadis qudsi, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'hu idza da'ani. Allah Ta'ala kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Ta'ala kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi meriwayatkan dengan lafaz baginda. Tetapi makna daripada Allah Ta'ala kata apa? Ana inda dhanni abdi bi. Aku ini Allah. Aku Allah inda dhanni abdi bi. Di mana? Di sisi sangka hamba aku tentang aku. Kalau dia sangka aku macam ni, aku macam tu. Kalau dia sangka aku macam ni, aku macam ni. Kalau dia tak yakin aku macam mana nak makbul doa dia? Kalau dia yakin dengan aku nak makbul doa dia. Allah Ta'ala kata, ana inda dhanni abdi bi. Aku adalah sangkaan hambaku terhadap aku. Wa ana ma'hu, dan Allah Ta'ala kata aku bersama dia, bersama hamba tadi, iza da'ani, ketika mana dia meminta kepada aku. Bila kita duk minta kepada Allah, Allahumma ghfir li dhunubi, Allahumma ghfir li dhunubi, Allahumma ghfir li dhunubi, kita doa kepada Allah, kita bersama dengan Allah. Baik. Bila kita dah tahu Nabi pun suruh kita berdoa, Allah Ta'ala pun suruh kita berdoa. Jadi bila kita nak berdoa ni, dia ada adab. Dia ada adab. Dia ada adab. Bukan semua perkara yang Allah Ta'ala suruh ni, kalau tak ada adab, nescaya dia jadi bengkak-bengkok perbuatan tersebut. Dia jadi bengkak-bengkok perbuatan tersebut. Dia jadi tak comel kalau tak ada adab. Doa, lagi orang doa sambil berdiri, orang doa sambil berlari, orang doa sambil berenang, orang doa sambil semualah. Doa main-main, doa gelak, tidak khusyuk, tidak tawaduk, tak boleh. Tak boleh. Jadi kena ada adab. Adab tu nak bagi comel doa tu. Kalau duk kata doa saja, sebut Allahumma ghfir li dhunubi wali walidayya warhamhuma, doa dah. Tapi nak bagi comel doa tu, tak boleh baca aku tu. Kena baca elok-elok, kan? Kena rasa Allah Ta'ala dengar. Kena angkat dua tangan, merayu kepada Allah. Kena tundukkan kepala, khusyuk. Kata-kata kita rendah, kita hamba, kita perlukan pertolongan daripada Allah. Baru comel kita doa. Bila bila sebut doa saja tanpa adab, doa kita jadi boleh doa yalah, tapi tak ada adab, tak comel doa kita tadi. Makanlah, makan nasi kan. Semua orang boleh makan nasi. Nasi bersih dengan tak bersih ya. Ada orang buat nasi bersih, kita lalu makan. Ada orang buat nasi kotak, kita tak lalu makan. Tapi dua-dua benda makan. Siapa tu doa. Bila doa ada adab, doa kuih
ramai. Doa boleh mustajab. Sopan nasi lah. Kalau orang masak bersih, ramai orang makan. Kalau orang masak kotak nasi, tak ada orang makan. Doa. Kalau doa tak ada adab, macam mana Tuhan nak makbul? Doa sambil tidur, doa sambil berlari, doa sambil gelak-gelak, doa sambil tepuk tampak. Tak boleh. Tak boleh. Pertama sekali, bila kita nak berdoa, kita kena tentukan waktu yang betul-betul fadilat bila kita berdoa. Sebab dia ada waktu-waktu dia. Waktu kita nak berdoa ni, dia ada waktu-waktu fadilah, waktu-waktu yang boleh diijabahkan. Doa yang Allah tak, bila kita doa ni, Allah Ta'ala akan cepat makbulkan. Pertama, waktu apa? Waktu sahur. Waktu sahur. Kerana Nabi SAW sabda, tasaharu fa inna fis sahuri barakah. Tasaharu fa inna fis sahuri barakah. Bersahurlah kamu, Nabi SAW kata. Kerana di waktu sahur itu ada keberkatan. Jadi waktu sahur tu kita kena pulun doa. Bukan bangun makan-makan, tidur balik. Lepas tu tunggu subuh semayang. Tak. Sebab tu Nabi SAW kata apa? Sunat kita mempercepatkan berbuka puasa. Bila orang azan-azan tu makan terus. Jangan lewat. Dan kita sunat melambatkan kita punya sahur. Supaya apa? Supaya subuh kita semayang. Kalau kita pergi sebab sahur pukul 4, 4.30, lepas tu kita pergi tidur, boleh jadi subuh kita pukul 11. Kita tak semayang subuh. Orang tanya kita puasa ke tak? Puasa, tapi tidak semayang subuh. Puasa macam mana tu? Boleh puasa saja, dapat penat dah lapar ya. Dapat penat dan dah dahaga, tapi tidak semayang. Sebab tu di antara waktu-waktu yang mustajab untuk kita doa adalah waktu sahur. Waktu sahur. Kerana apa? Kerana ada hadis daripada Umar bin Abasah. Daripada Umar bin Abasah, annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Umar bin Abasah pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, aqrabu ma yakunu rabbu minal 'abdi min jawfil lailil akhir. Umar bin Abasah kata, sedekat-dekat hamba, sedekat-dekat Tuhan dengan hamba ni, sedekat-dekat Tuhan dengan hamba ni bila di penghujung malam. Penghujung malam ni dekatnya Allah Ta'ala tu dengan hamba. Bila kita semayang ujung-ujung ni, semayang tahajud, semayang hajat, semayang taubat, kita berzikir, kita meratib, kita baca Quran, kita rasa dekat dengan Allah. Sebab apa? Tak ada dunia langsung. Orang lain semua tidur, kita bangun. Orang lain semua tidur, kita ambil uduk. Orang lain semua tidur, kita takbiratul ihram. Orang lain semua tidur, kita sujud rokok dan berdoa. Ada waktu tu, waktu kita bersama dengan Allah. Sebab tu Sayyidina Umar bin Abbasah pernah mendengar Nabi SAW bersabda bahawa sedekat-dekat Tuhan dengan hambanya bila waktu di penghujung malam. Jadi Nabi SAW kata apa lagi? Fa in istata'ta an takuna mimman yazkurullaha fi tilka sa'ah fakun. Nabi SAW kata, fa in istata'ta, jika kamu mampu, an takuna mimman yazkurullaha fi tilka sa'ah, kalau kamu mampu untuk jadikan diri kamu orang yang memperingati Allah di waktu itu, waktu di penghujung malam tu, fakun, maka jadilah orang macam tu. Nabi kata, kalau kamu mampu untuk berdiri, untuk bangun, untuk semayang, untuk berdoa, untuk bersama dengan Allah pada waktu penghujung malam, maka jadi, maka bangun, maka buatlah. Nabi SAW kata, kerana waktu sahur tu waktu berkah. Jadi kena berdoa waktu sahur. Waktu sahur ni. Sebab sahur ni kebanyakan orang bangun-bangun makan-makan, tidur. Ataupun bangun-bangun makan-makan, tengok TV, main handset dan sebagainya. Hilang keberkatan waktu sahur dia. Dan Nabi SAW juga bersabda daripada hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Nabi yang bernama Jabir radhiyallahu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, inna minal laili sa'ah. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Inna minal laili sa'ah. Sesungguhnya daripada waktu malam ni ada satu waktu. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Jabir ni, Imam Jabir kata Nabi SAW bersabda, inna minal laili sa'ah. Sesungguhnya dalam satu malam ni daripada malam lah, daripada 7 malam ni, kalau kita kata malam pukul 7 ni sampai pukul 7 pagi esok ni, ada satu waktu la yuwafiquha abdun muslimun
Tidak mengetahui akan waktu tadi. Abdun muslimun, seorang hamba pun tak tahu waktu mana. Daripada pukul 7 malam sampai pukul 7 pagi, seorang manusia pun tak tahu waktu mana. Yas'alullahu khairan illa a'tah. Ketika mana diminta oleh mana-mana hamba tadi kepada Allah, Allah Ta'ala akan beri terus kepada dia. Allah Ta'ala akan makbulkan terus kepada dia. Sayyidina Jabir kata apa? Dalam satu malam yang panjang ni, ada satu waktu yang Nabi kata, kalaulah seseorang berdoa waktu tersebut, maka Allah Ta'ala akan mustajab terus. Macam mana kita nak tahu waktu tu? Kita kena bangun. Kita kena bangun. Kalau boleh setiap waktu ni di lidah kita ni berdoa. Tak payah doa panjang, jela macam lepas mayang pun tak apa. Di tangan tu astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Bila sembang orang cakap mah, habis sembang sambung pula astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Sampai astaghfirullahalazim ni bila kita tak cakap dengan orang, dia terus masuk astaghfirullahalazim. Macam tu. Mampu ke tak? Belum tentu mampu. Macam mana nak bagi mampu? Kena buat mula, kena mula pada sekarang. Bila kita tak cakap dengan orang, astaghfirullahalazim tu. Tak cakap astaghfirullahalazim tu. Kalau macam tu lah kita punya gaya, insya-Allah lama-lama Allah Taala akan sayang kita. Kita minta doa, Allah Taala akan makbul doa doa kita. Yang kedua, waktu bila kita nak kena doa ni, Allah Taala mustajab doa kita. Fis sujudi, pada waktu kita duk sujud. Kita sujud tak semayang tu, waktu sujud tu kita kena berdoa. Kerana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibn Abbas. Ibn Abbas ni sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam lah. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala wa amma sujudu, dan adapun ketika waktu sujud, Sayyidina Ibn Abbas riwayatkan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan kepada kita, wa amma sujudu, dan adapun ketika waktu sujud, fajtahidu fid du'a, maka bersungguh-sungguhlah kamu untuk berdoa pada waktu sujud. Jadi bila kita duduk sujud, maka Nabi pesan doa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Doa. Sujud yang terakhir kita doa panjang sikit bagi Allah Subhanahu taala makbulkan doa kita. Jadi kita kena doa waktu sujud tu. Sebab hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Ibn Abbas yang meriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ammas sujudu, dan adapun waktu sujud, fajtahidu fid du'a, maka kita kena bersungguh-sungguh pada mengerjakan amalan doa. Yang ketiga, bila kita nak kena doa ni, waktu mustajab ni, indal azan, ketika mana orang duk azan. Orang duk azan tu kita doa. Kita doa. Kerana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam juga yang diriwayatkan oleh At-Tayalisi, Imam Ahmad bin Hanbal serta Abu Ya'la, beliau meriwayatkan bahasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, idza da'a al-munadiyu, ketika mana menyeru oleh penyeru. Maksudnya ketika mana azan oleh muazzin. Ketika mana azan oleh muazzin, futihat abwabus sama, terbuka pintu-pintu langit. Pintu-pintu langit terbuka pintu-pintu langit. Waktu untuk terbuka pintu langit tu, waktu tu kita doa, Allahumma ghfir li dhunubi, Allahumma ghfir li dhunubi, Allahumma ghfir li dhunubi. Ataupun doa hak paling mustajab, doa lepas waktu azan tu ada doa dia, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tammati was-salatil qa'imah. Tu doa juga, doa bagus juga, jangan kita tinggal doa selepas waktu azan. Ni doa ketika waktu azan. Kerana apa? Kerana Nabi SAW kata, idza nada al-munadi, ketika mana menyeru oleh penyeru, ketika mana azan oleh muazzin, futihat abwabus sama, dibuka pintu-pintu langit. Kerana langit ada banyak lapis, buka satu, wastujibad doa, dan akan dimakbulkan doa-doa yang sampai ke langit akan dimakbulkan. Makbul. Jadi kita kena berdoa. Seterusnya yang keempat, bainal azani wal iqamah. Tadi waktu azan, sekarang ni waktu selepas azan dan sebelum dimulakan iqamah. Waktu di antara azan dengan waktu iqamah itulah waktu mustajab kita doa. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, la yuraddu du'a
bainal adhani wal iqamah. Tidak ditolak doa seseorang hamba itu di antara selepas azan sehingga mana dimulakan iqamah. Jadi waktu selepas azan sampai sebelum iqamah tu doa banyak-banyak. Ya Allah, solehkan diri aku ya Allah. Ya Allah, islahkan diri aku ya Allah. Ya Allah, bantulah aku ya Allah. Ya Allah, peliharalah aku ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa-dosa aku ya Allah. Doa selepas mana azan habis, sebelum terbit iqamah, maka doa banyak-banyak. Doa banyak-banyak. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, ad-du'a bainal adhani wal iqamah mustajabun fad'uh. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ad-du'a bainal adhan, doa ketika mana selepas azan, wal iqamah, dan sebelum dimulakan iqamah, mustajabun, doa waktu tu mustajab. Fad'u, maka doalah oleh kamu, Nabi sallallahu alaihi wasallam pesan. Jadi tempat berapa dah? Ada 4 tempat. Pertama ketika mana waktu sahur. Waktu sahur jadi 4 waktu. Pertama waktu sahur. Kedua, waktu sujud. Ketiga, waktu azan. Keempat, waktu di antara selepas azan dan sebelum iqamat. Dan yang kelima, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, ketika mana inda liqa'il adu, ketika kita bertemu dengan musuh pun, ketika tu Allah Ta'ala memustajabkan doa kita. Kerana apa? Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, hadis yang diriwayatkan oleh Sahal bin Sa'id. Sahal bin Sa'id mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, sintani la turaddan au qallama turaddan. Nabi kata apa? 2 hal yang tidak akan ditolak. Nabi kata sintan, 2 perkara ataupun 2 keadaan, la turaddan, yang tidak akan ditolak sekali-kali, au qallama turaddan, ataupun jarang ditolak sekali-kali. Nabi kata apa? 2 perkara ni dia tak ditolak, ataupun jarang sekali ditolak. Apa dia? Ad-du'a'u indan nidai. Doa ketika azan, Allah Ta'ala takkan tolak doa kita. Wa indal ba'si, ketika waktu kita sedang susah. Ketika kita sedang susah waktu tu doa Allah Ta'ala tak tolak. Indal ba'si, ketika kita susah, ataupun ketika kita dalam perang, kita bersama dengan musuh ni, waktu tu Allah Ta'ala tidak akan tolak kita punya doa. Tu yang nombor 5, ketika mana kita berdepan dengan musuh, Nabi kata apa? 2 keadaan yang tak ditolak ataupun jarang sekali ditolak. Pertama, doa ketika mana azan. Yang kedua doa dalam perang ataupun doa kita bertemu dengan musuh. Bila kita duduk depan musuh, kita doa, Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita. Allah Ta'ala akan mustajabkan doa kita. Baik. Yang seterusnya, yang keenam, apa dia? Doa ketika mana? Inda nuzulil matar, ketika turun hujan. Bila hujan dok turun, kita kena doa. Kerana apa? Kerana doa ketika hujan itu mustajab. Doa ketika hujan itu mustajab. Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, hadis yang diriwayatkan oleh Sahal bin Sa'id, wa tahtal matar. Nabi kata apa? Perkara-perkara yang tak ditolak ketika mana kita berdoa adalah ketika waktu hujan duk turun. Bila hujan duk turun tu, doa takkan ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau kita kena tolak doa kita, kita tengok balik kita macam mana dan doa kita apa. Tu. Kita tengok balik doa kita apa dan kita macam mana. Yang seterusnya adalah kita berdoa apa? Akhiru sa'ati min naharil jum'ah. Kita berdoa ketika mana akhir waktu, akhir masa pada tengah hari Jumaat. Hari Jumaat dah nak habis dah, nak pergi ke hari Sabtu dah. Lepas orang sembahyang asar tu, dah mula hari Sabtu dah. Dah mula hari Sabtu dah. Kalau kita mengaji dah agama, lepas pada asar ni kita dah mula hari Sabtu dah. Sebab tu Jumaat ni bermula lepas pada asar hari Khamis. Lepas pada asar hari Khamis dah mula Jumaat dah. Jadi nak asar hari Jumaat tu dah mula hari Sabtu. Jadi ketika mana di hujung hari Jumaat tu, Nabi bersabda kata apa? Bila kita berdoa di penghujung hari Jumaat, maka Allah Ta'ala akan mustajabkan doa kita. Kerana apa?
Kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, faltamisuha akhir sa'ati ba'dal asri. Ketika selepas waktu asar pada hari Jumaat ni, selepas waktu asar pada hari Jumaat, kena pulun doa sampai maghrib tu. Doa hari Jumaat. Lepas asar hari Jumaat sampai ke maghrib kena doa. Bila kita berdoa waktu tu, insya-Allah Allah Taala mustajabkan doa kita. Ni waktu-waktu kita nak doa. Kadang-kadang orang tak tahu waktu bila nak doa. Dia doa ikut waktu, ikut dan dia. Bila dia doa ikut dan dia, lepas tu dia nak suruh Allah Ta'ala mustajab doa. Dia tak kena sebab dia ada waktu-waktu yang fadilat. Buah durian pun dia bukan setahun untuk berbuah. Kan? Buah nangka pun bukan yang setiap masa ada buah. Buah pun ada waktu dia keluar. Dia doa pun ada waktu-waktu dia yang dimustajabkan. Kena pilih waktulah. Waktu yang Nabi SAW wariskan di dalam hadis, yang mana waktu yang afdal. Baik. Seterusnya. Tadi kita tengok waktu, kita kena pilih waktu. Yang kedua, kita kena pilih keadaan. Keadaan. Macam mana doa tu dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa taala? Pertama, du'aul aqi li aqihi bi dhahril ghaibi. Doa yang macam mana Allah Taala boleh makbul tu adalah doa sahabat kepada sahabat yang lain. Dalam keadaan sahabat yang lain tu tak tahu sahabat dia berdoa untuk dia. Saya ada sahabat saya nama Safwan. Saya berdoa untuk sahabat saya nama Safwan ni dalam keadaan Safwan tak tahu saya berdoa kepada sahabat saya nama Safwan. Bila saya doa, ya Allah ampunkan salah dan silap Muhammad Safwan, maka Allah Ta'ala akan makbulkan doa saya. Ya Allah, mudahkanlah rezeki Muhammad Safwan, maka Allah Ta'ala akan makbulkan doa saya. Sebab apa? Doa seseorang Muslim kepada Muslim yang lain, hal keadaan Muslim yang lain tu tidak mengetahui ada Muslim lain berdoa untuk dia, maka doa Muslim yang lain itu mustajab. Kerana hadis Nabi SAW kata apa? Nabi SAW bersabda, hadis ni hadis Abi Darda. Abi Darda kata apa? Da'watul muslimi li aqihi bi dhahril ghaibi mustajabatun. Nabi SAW bersabda, yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Darda. Abi Darda kata apa? Nabi SAW bersabda, da'watul muslimin, doa orang muslim, li aqihi, bagi sahabatnya, bagi orang muslim yang lain, bi dhahril ghaibi, pada keadaan orang lain tu tak tahu ketika mana dia berdoa, mustajabatun, mustajab, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Inda ra'sihi malakun muwakkal. Kerana di sisi orang yang berdoa itu, ada apa? Ada malaikat. Ada malaikat. Kullama da'a li akhihi bi khairin, ketika mana dia berdoa kepada kawan dia dengan kebaikan, qala al malaku al muwakkalu bihi amin. Maka telah berkata malaikat yang berada di atas kepala dia tadi, amin. Terimalah. Dan kepada kamu yang berdoa ini, Allah Subhanahu kepada kamu yang berdoa ini, semisal apa yang kamu doakan kepada sahabat kamu. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Darda, yang telah beliau dengar daripada Nabi SAW. Yang seterusnya, yang ketiga, keadaan-keadaan yang mustajab kita doa, iaitu doa da'watul musafir. Doa orang yang musafir. Doa orang yang musafir ini Allah Subhanahu wa taala tidak akan tolak. Kerana Nabi SAW sendiri adalah insanun musafirun, ataupun nasun minal musafirin, seorang manusia daripada orang-orang musafir, daripada Mekah kepada Madinah, daripada Madinah ke Mekah. Tak kira musafir untuk berhijrah, tak kira musafir untuk berperang dan sebagainya. Da'watul musafir ini Nabi SAW bersabda dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari di dalam kitab Adabul Mufrad. Nabi SAW bersabda, salasu da'awatin mustajabatun, 3 doa yang diistijabah oleh Allah Subhanahu wa taala, la syakka fihinna, tidak ada sebarang syak pada 3 perkara tadi. Apa dia? Da'watul walidi, doa seorang ayah kepada anak. Wa da'watul musafiri, dan doa orang yang musafir. Ketika mana kita bermusafir ke Mekah, ketika mana kita bermusafir
luar daripada Pulau Pinang, ketika mana kita bermusafir nak pergi ke mana-mana saja, mesti kita kena doa. Doalah dalam perjalanan kita, insya-Allah Allah Taala tidak abaikan doa kita tadi. Tu doa yang musafir. Dan yang ketiga, Nabi SAW kata, doa yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala adalah da'watul mazlum. Apa makna da'watul mazlum? Doa orang yang dizalimi. Bila orang tu dizalimi oleh manusia yang lain, ketika mana dia berdoa, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan doa tersebut. Dia tiga. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Thalasu da'awatin mustajabatun, tiga doa-doa, tiga permintaan yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, la syakka fihinna, tidak syak Allah Ta'ala akan menerima pada tiga permintaan tadi. Da'watul walidi, doa seorang ayah kepada anak. Wa da'watul musafiri, doa orang-orang musafir. Wa da'watul mazlumi, doa orang-orang yang dizalimi. Yang ketiga adalah da'watus shaimi. Apa makna da'watus shaimi? Doa orang yang berpuasa. Orang yang berpuasa macam kita hari ni, bila kita berpuasa, kita berdoa kepada Allah, maka Allah Ta'ala akan ampunkan dosa kita. Jadi kita gunakan, manfaatkan keadaan kita tengah berpuasa ni. Sebab dia ada tiga keadaan tadi saya kata. Keadaan kita berdoa untuk orang lain, Allah Ta'ala makbul. Keadaan kita musafir, Allah Ta'ala makbul. Ni keadaan kita yang ketiga. Keadaan kita tengah berpuasa. Bila kita tengah berpuasa, maka Allah Ta'ala akan makbulkan doa kita. Kerana Nabi SAW telah bersabda, hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ibn Majah dan Imam Tirmizi, qala Rasulullah SAW, thalathatun la turaddu da'watuhum, tiga perkara yang tidak akan ditolak sama sekali permintaan mereka. Tiga perkara yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala ada tiga. Pertama, as-saimu hatta yuftara. Orang puasa sehingga mana dia buka puasa. Bukan dia buka puasa tengah hari, tak. Orang berpuasa daripada waktu sahur sampai waktu buka puasa lah. Waktu tu bila dia berdoa, Allah Ta'ala akan makbul doa dia. Bukan kata dia puasa subuh apa sahur dia bangun pukul 11 dia buka puasa. Pukul 6 sampai pukul 11 ya doa. Tak. Orang tu tak puasa. Orang tu tidak puasa. Yang disebut sebagai puasa adalah orang yang imsak minal mufattirat, min tulu'il fajri ila ghurubi asy-syamsi. Daripada terbitnya cahaya bulan sehingga terbitnya matahari, tulu'il badri, tulu'il syamsi ila ghurubi syamsi, ketika mana terbitnya matahari dan tenggelamnya matahari, itu dikira orang puasa. Dan yang kedua, wal imamul adilu, dan pemimpin yang adil. Bila pemimpin yang adil berdoa ni, Allah Ta'ala akan mustajab. Kena jadi pemimpin yang adil lah. Kena jadi pemimpin yang adil. Bila kita jadi ketua, kita kena jadi ketua yang adil. Jadi seperti Nabi SAW, jadi seperti Sayyidina Umar Al-Khattab, jadi seperti sahabat-sahabat Nabi yang lain, jadi seperti Umar Abdul Aziz, jadi seperti Abdul Rahman bin Auf, yang penuh dengan sifat keadilan, dengan sifat al-jud, murah hati dan sebagainya. Orang-orang yang ada sifat adil meletakkan satu perkara di posisi yang sebenarnya, maka itu disebut sebagai orang yang adil. Meletakkan satu perkara pada tempat yang betul, tempat yang sesuai. Tak semestinya orang tua kena duduk depan selalu. Ada waktu orang tua kena duduk belakang, orang muda kena duduk depan. Tak semestinya orang budak-budak kena duduk belakang selalu. Ada waktu budak-budak kena duduk depan, orang tua kena duduk belakang. Macam tu. Dia nak cari orang imam adil, pemimpin hak adil, dia boleh letak posisi ikut posisi yang ditetapkan oleh Allah, ikut posisi yang ditetapkan oleh syariat. Itu yang kita nak. Kadang susah, orang tak mampu buat. Yang ketiga, da'watu al-mazlum, doa orang yang dizalimi. Tiga perkara yang Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa? Doa yang tidak akan ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala, doa orang yang berpuasa sehingga mana dia berbuka. Yang kedua, doa orang yang adil. Doa yang ketiga adalah doa orang yang dizalimi. Baik, seterusnya kita pergi ke adab-adab berdoa. Ni penghabis lah. Adab-adab berdoa. Tadi waktu berdoa kita kena cari waktu yang afdal lah. Jangan pergi doa waktu yang tidak afdal. Waktu tidak afdal ni apa pun tak boleh. Tanam pokok tak ikut waktu, tak boleh ke kan? Kita bela haiwan tak kena pada waktu. Dia ada waktu-waktu yang khusus. Kalau kita bertanya orang yang bela haiwan, dia akan beritahu nak bela ni mula bila, nak sebagainya. Nak tanam pokok ni tanam bila. Ada waktu-waktu dia. Sopa tu doa juga. Nabi sallallahu alaihi wasallam mai pada kita ni nak ajak waktu bila nak kena doa. Kadang kita doa tak mustajab bukan sebab
kita tak doa bukan sebab kita tak selalu doa, dak kita doa tak kena pada tempat, tak kena pada waktu. Buah pun kan saya kata tadi, buah pun dia ada waktu-waktu dia untuk terbit. Pokok pisang ada waktu-waktu dia terbit. Dia bukan buah pisang tu ada sedia. Buah rambutan tu ada sedia. Ada waktu dia terbit, ada waktu dia tak ada. Sebab tu waktu terbit tu kita kena doa. Baik, min adabid doa, daripada adab-adab doa. Adab doa ni apa? Kena ada adab. Pertama, ayat da'wa mustaqbilal qiblati wa yarfa'a yadaihi. Pertama, kita kena menghadap kiblat bila kita nak doa ni. Kiblat ni mengikut arah masjid haram lah, Mekah Al-Mukarramah. Bukan masjid Masjid Al-Quds, bukan Baitul Maqdis dah, sebab dia ditukar, maka ditukar kepada Masjidil Haram. Jadi kita kena berdoa menghadap kiblat. Bila kita menghadap kiblat, maka doa tu cepat untuk diiqbalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seterusnya kena angkat tangan. Angkat tangan. Tapi ada setengah orang kata tak boleh angkat tangan. Kadang-kadang ni contoh kata angkat tangan, kata Allah Ta'ala ada di atas dan sebagainya. Sekarang ni ramai orang kata doa tak payah angkat tangan. Tak payah angkat tangan. Doa saja. Bila sebut astagfirullah pun doa dah. Dia kata tak payah angkat tangan. Tak. Kita kata angkat tangan. Bila kita angkat tangan ni, kita tunjuk kata apa? Izharul iftiqar. Kita menunjukkan kata kita berhajat kepada Allah. Izharul ubudiyah. Menunjukkan kehambaan kita kepada Allah. Izharul iman. Kita tunjuk kata kita beriman kepada Allah. Satu lagi kita izhar apa? Izharu ada tiga izhar yang kita perlu izharkan kepada Allah Subhanahu wa taala apabila kita berdoa. Bila kita izhar hak tu, di antara petanda bila kita nak izhar, kita kena angkat tangan. Orang minta sedekah pun dia tak boleh duduk diam. Tangan duduk bawah, lepas tu duit macam mana nak mai? Tak ada duit lah, tak ada sedekah, tak ada tabung, tak ada apa, dia pun tak kata apa, ada angkat tangan, orang bagi duit. Tengok orang sedekah pun yang angkat tangan. Tanpa kita nak minta pada Allah, lagi-lebih lagi kena angkat tangan. Angkat tangan, turunkan kepala sikit, okey, kita tadarruk, kita rendah diri di depan Allah Subhanahu wa taala. Ni ramai lah orang kata tak payah angkat tangan. Tak, kita kena angkat tangan. Ahli sunnah wal jamaah selalunya angkat tangan. Dan Nabi SAW pun angkat tangan ketika membaca doa. Tu ada imam-imam yang lain kata tak payah angkat tangan. Tapi kita di Malaysia secara umumnya mengangkat tangan ketika mana berdoa. Baik, seterusnya kita kena doa ni, adab dia seterusnya adamul i'tida fi doa. Kita tidak i'tida. Apa makna i'tida, sahabat-sahabat? I'tida ni kita duk paksa Tuhan. I'tida ni kita duk paksa Tuhan untuk cepat. Mana boleh. Kita minta duit kat orang pun duk cepat. Orang tak nak bagi kat kita lah. Kita minta kerja cepatlah. Tak boleh, orang tak nak bagi kat kita. Kita nak minta Tuhan pun gutu gak. Mana boleh duk gutu. Walaupun merayu merintih itu adalah apa-apa yang Tuhan mahu daripada kita, tapi al-i'tida apa makna? Ad-du'a bi ta'jilil uqubah. Ad-du'a bi ta'jilil uqubah. Doa untuk kita nak cepat minta azab. Ta'jil cepat, al-uqubah minta azab. Al-i'tida dia duk minta cepat, ya Allah cepat bagi ni, ya Allah cepat bagi ni. Minta cepat tu tak apa dah. Yang i'tida tu tak boleh. Kita minta cepat uqubah, akibat hak tak elok pada orang lain. Sebab Nabi SAW pesan dah pada kita tadi. Nabi kata apa? Doa setiap orang Islam ni tak akan ditolak melainkan dua syarat. Pertama, doa yang ada sumber dosa. Yang kedua, doa yang ada putus silaturahim. Bila doa dalam tu ada perbuatan dosa, Allah Ta'ala tidak makbul. Yang kedua, doa untuk putus silaturahim, Allah Ta'ala tak makbul. Bila ada dua benda tu dalam doa kita, ya Allah, celakalah dia ni, ya Allah. Ya Allah, celakalah dia ni, ya Allah. Ya Allah, bagi dia jauh pada aku. Allah Ta'ala memang tak terima dia doa walaupun hang Muslim. Hang Muslim. Jadi kena doa kepada Allah, jangan ada sebarang suruh cepat. Suruh cepat kepada kebaikan pun tak perlu. Suruh cepat kepada kejahatan lagi tak payah. Nak suruh cepat ya Allah, cepat ya Allah. Allah tahu kita macam mana. Saya nak pesan kat sahabat-sahabat, doa ni salah satu daripada ikhtiar kita. Kita berdoa menggunakan lidah kita ni pun salah satu daripada anugerah Allah Subhanahu Wa Taala. Ada ramai lagi manusia yang ada lidah tapi doa tidak boleh. Ada ramai orang yang mengaji agama tapi lepas sembahyang tak doa. Ada ramai orang yang mengaji agama tapi lepas sembahyang tak ada Quran, tak ada zikir, tak ada apa. Jadi zikir, Quran, doa adalah pilihan daripada Allah.
Sebab itulah Nabi cakap doa mustajab. Tapi berapa kerat kita berdoa? Imam ialah baca doa, hal lain angkat tangan, tengok sebelah, tengok kanan, tengok kiri, tidak khusyuk, tidak tawaduk, tidak rendah diri depan Allah. Dahlah kita tumpang doa orang, tapi kita duk main dengan doa orang. Lagi Allah Ta'ala jauh daripada nak menerima doa kita tadi. Yang seterusnya, at-tadarru'u wal khusyu'u wal rughbatu wal ruhbah. Pertama, at-tadarru' wal khusyu' wal rughbah wal ruhbah. Kita kena tadarru', rasa rendah diri. Al-khusyu', khusyuk lah, rasa tak ada, kita minta selain daripada Allah. Ar-rughbah, kita mau kepada Allah Ta'ala saja. Ar-ruhbah, apa makna ruhbah? Kita takut kepada Allah. Bila kita ada sifat tadarru', rendah diri. Khusyuk, Allah Ta'ala je tempat kita minta. Rughbah, kita mau kepada Tuhan je. Ruhbah, kita takut. Bila ada 4 perkara dalam doa kita, memang doa kita akan dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kadang kita doa tapi kita tak takut Tuhan. Doa tapi semayang tapi lepas doa tu aurat dah doa, tapi anak-anak kita tak tutup aurat, doa tapi kita makan dah haram. Orang makan dah haram, anak tak tutup aurat, bini tak solat, anak tak solat. Ni orang takut Tuhan ke tak? Tak takut Tuhan. Bila tak takut Tuhan, tertolak satu syarat. Bila tertolak satu syarat, macam mana nak iqbal doa? Macam mana nak makbul doa? Dia doa jauh masa untuk dimakbulkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Seterusnya, adab untuk kita berdoa lagi, ayyajzima bid-du'a. Mesti kita kena jazam bila kita doa. Kadang orang doa ni tak yakin dengan Tuhan. Doa lah kadar. Orang doa, kita pun doa. Orang doa sini, kita pun doa sini. Orang tolong baca doa, kita tolong kat tangan ya. Kita tidak jazam, kita tidak yakin dengan Tuhan. Bila kita berdoa ni, mesti kita kena yakin kata Tuhan boleh memakbulkan doa kita. Seterusnya, wa yuqinu bil ijabah. Mesti kita kena yakin Tuhan akan makbul. Pertama, kita kena jazam doa kita, ya Allah ampunkan dosa aku. Memang aku buat dosa pun, betul aku minta ampun pada Tuhan. Kita jazam dengan permintaan kita. Yang kedua, wa yuqinu bil ijabah, dan kita yakin kata Tuhan boleh mustajab doa kita. Yakinlah tu. Tak hari ni, esok. Tak, kalau Tuhan makbulkan doa kata ampun hang daripada buat dosa, apa bukti esoknya? Tak ada bukti. Bila bukti? Mati esok. Jadi jangan tergesa-gesa. Doa ya Allah ampunkan dosa aku. Ya Allah ampunkan dosa aku. Awak kalau bukti Tuhan ampun dosa kita, ada jadi apa? Tanda apa? Mata kita merah sebelah, baju kita jadi putih, tangan kita jadi besar. Tak, mana ada dalil, mana ada bukti kata Tuhan ampun dosa kita. Ada bagian-bagian dalil? Tak ada. Tuhan ampun dosa kita, bukti dia di akhirat kelak. Kena mati dulu baru tengok. Jadi kita kena yakin kata Tuhan akan istijabah doa kita. Kita minta bagi cemerlang, kita pandai. Jadi esok kita cemerlang, lusa kita pandai. Gitu. Wa yasduqu raja'ahu fihi, dan kita benar-benar minta. Beza nah orang minta dengan meminta. Beza orang minta dengan meminta. Kita kena minta sungguh-sungguh lah. Kena minta sungguh-sungguh. Ya Allah, ya Allah. Orang yang minta sungguh, saya ni dulu Azhar ni dah lah nak lulus tu susah. Kira hari-hari doa benda yang sama. Sampai rasa kadang-kadang tu rasa letih nak doa. Lepas mayang tu, ayat doa tu memang sama. Bahasa Melayunya pun sama, bahasa Arabnya pun sama. Hak Arab tu pun panjang tu, hak Melayu pun panjang tu. Hari-hari rasa bosan. Tapi bila kita rasa Allah Ta'ala boleh istijabah doa saya, Allah Ta'ala boleh makbulkan doa saya doa saja, tengok-tengok Allah Ta'ala makbul doa saya. Bagian doa. Bila kita tinggal doa, kita kurang pengharapan daripada Allah. Bila kita kurang pengharapan daripada Allah, mula waktu itulah kita akan jauh daripada Allah. Bila kita jauh daripada Allah, rahmat mana yang nak tumpang dalam hidup kita? Tak ada rahmat. Tak ada rahmat. Seterusnya kita kena doa lagi. Apa lagi kita kena buat? Seterusnya kita kena ayyuliha fid du'a wa yu'zimal mas'alata wa yukarrirad du'a asalasa. Baik. Ada lagi dua lagi dia punya adab kita baca. Ayyuliha fid du'a. Mesti kita memperlembutkan, mesti kita kena baca elok-elok doa kita, mesti kita kena sebut elok-elok. Wa yu'zim al-mas'alah, mesti kita kena jelaskan permintaan kita. Al-mas'alah maknanya permintaan kita. Wa yukarriru du'a salasa, dan kita kena ulang permintaan kita 3 kali kalau boleh. Kerana apa? Kerana Ibn Mas'ud telah mendengar Nabi SAW bersabda, kana iza da'a salasa. Ketika mana Nabi berdoa, Nabi doa 3 kali. Allahumma ighfir lana dzunubana, Allahumma ighfir lana dzunubana, Allahumma ighfir lana dzunubana. Tapi ketika mana kita duk jadi imam di masjid,
Kita tak payahlah doa sampai 3 kali. Kita doa sekali padanlah. Sebab kita di masjid. Sebab ramai orang lagi, ada banyak kerja dan sebagainya. Nak doa 3 kali tu, kita doa seorang-seorang kita. Kita doa 1 kali 30 kali pun tak apa. Satu doa 30 kali tak apa. Ni kita doa 3 kali. Kalau ada 10 ayat, dia 30 kali dah. Jadi ramai orang nak kena tunggu doa kita. Bila orang belah nampak tak ada adab pula, dia kita kena pandai. Tok Imam kena pandai lah. Tok Imam tak boleh bodoh. Bila Tok Imam bodoh, habis. Jemaah akan jadi tunggi langgang. Kita kena ada Tok Imam yang cerdik. Bila Tok Imam yang cerdik, dia akan mengawal apa makmum-makmum dia. Tok Imam ni bila tengok mata makmum dia tahu lah makmum ni nak pergi mana. Tok Imam yang macam tu yang kita nak. Bukan Tok Imam ikut selera Tok Imam. Kalau Tok Imam ikut selera Tok Imam, susah. Susah. Kalau ikut dia punya kendak nak baca panjang, baca pendek, baca lagu ni, bila orang akan lari daripada semayang jemaah. Orang pergi semayang masjid lain. Susah pula. Jadi kita kena cari imam yang boleh faham bagaimana keadaan makmum. Masjid tu kalau tidak ada makmum, tak ada semayang berjemaah, dia imam saja. Silap bulan tok siap pun tak mai. Nabi kata apa? Idza kana idza da'a salasa. Ketika mana Nabi berdoa, Nabi doa 3 kali. Wa idza sa'ala salasa. Bila Nabi minta, Nabi doa, Nabi minta 3 kali. Nabi minta 3 kali. Kita minta sekali ya, tu pun kita nak Allah Taala makbul. Ada hadis daripada Aisyah. Aisyah kata Nabi SAW kata apa? Idza sa'ala ahadukum falyuksir. Ketika mana Nabi SAW kata pada Sayyidina Aisyah, Iza sa'ala ahadukum, ketika mana siapa-siapa di antara kamu nak minta kepada Allah, falyuksir, minta banyak kali. Fa innama yas'alu rabbahu. Kenapa kena minta banyak kali? Sebab dia minta kat Tuhan dia. Fa innama yas'alu rabbahu, kerana bahawasanya dia sedang meminta kepada Tuhan dia. Dia kena minta banyak kali. Kena minta banyak kali. Orang bagi kita manusia kalau minta banyak kali meluat. Tuhan minta banyak kali dia nak bagi. Minta sekali tak bagi Tuhan. Manusia minta sekali, kadang hak bagi, kadang tak bagi. Ni kalau Tuhan minta sekali tak bagi, minta banyak kali. Banyak kali dia bagi. Kita kena minta banyak kali tambah ada buat dosa banyak ni, lagi banyak kali kita kena minta. Kalau minta sekali tak padan. Seterusnya, sebelum yang akhir, adab seterusnya an yaftatihad du'a bi zikrillah. Mesti kita kena mulakan doa kita, kena zikir kepada Allah, kena puji Tuhan. Mana boleh kita doa tanpa puji Tuhan? Tahu-tahu minta terus, ya Allah ampunkan dosa aku. Tak, kena puji Tuhan lu. Kan kena puji Tuhan, bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Pemurah, dengan nama Allah bagian-bagian. Kita doa, kita puji Tuhan dulu, kita zikir, kita jauhkan diri kita daripada dunia. Hasbi rabbi jalallah, kita tahlil la ilaha illallah, kita tasbih subhanallah, kita takbir Allahu akbar. Bila selesai tu hati kita dah rasa sunyi, dah rasa sepi, tak ada siapa, waktu tu baru kita berdoa kepada Allah. Waktu kita mulakan dengan zikir Tuhan tu, waktu tu kita nak lari diri kita daripada dunia. Waktu tu kita nak duduk kita dengan Allah Subhanahu wa taala saja. Bila kita dengan Allah saja, maka waktu tu betul-betul kita akan meminta. Kalau kita duk rasa dunia lagi di depan kita, maka jauh lagi kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Lepas tu disyaratkan wa ay yaqtimahu bis salati ala Rasulillah. Mesti kena di akhir doa kita kena ada selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Doa ni kalau tak ada selawat Nabi, tak sampai kepada Allah. Sopa apa retah kita lah, surat kita kalau tak ada stamp tak sampai rumah kita. Macam tu juga nak sampai ke Tuhan mesti kena ada stamp dia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di hujung doa kita mesti kita kena selawat, wa sallallahu ala Rasulillah, sallallahu ala nabiyina Muhammad. Kita baca selawat nariyah ke, selawat apa-apa saja yang kita tahu, selawat biasa pun boleh. Selawat bila kita tutup doa kita dengan selawat, kita buka doa kita dengan puji Tuhan, itu tanda dimakbulkan oleh Allah. Kita fikir balik, subuh tadi doa kita macam mana? Kalau subuh tadi doa kita mula dengan zikir kepada Tuhan, diakhiri dengan selawat kepada Nabi, insya-Allah doa kita Allah Taala makbul. Yang seterusnya, yang terakhir, huwa al-adabu al-batinu, adab batin dalam diri kita sebelum kita doa. Wa huwa al-aslu fil ijabati at-taubatu. Asal untuk nak dimakbulkan doa. Tak nak dimakbulkan doa, kena taubah, mesti kena taubah. Bila kita nak minta kepada Tuhan, kita kena kembali kepada Allah. Bila kita kembali kepada Allah, kita buang dah dosa, baru kita minta. Kan? Rupa tu
dia seolah-olah dia nak adab batin. Batin kita mesti kena suci. Kita kena taubah, sucikan diri kita dulu. Kita kena kita minta pada minta tangan kiri curi hak orang, tangan kanan tengah minta hak Allah, tangan kiri buat maksiat, tangan kanan tengah minta pada Allah, tangan kiri tak ada, tak angkat. Jadi kena ada taubah. Taubah ni mana apa? Kita kembali kepada Allah, kita taubat kepada Allah. Taubat kepada Allah ni orang dia Subhanahu wa ta'ala. Kita ni sallallahu alaihi wasallam istighfar 70 sallallahu alaihi wasallam beristighfar. Kita tak sampai 70 kali. Tu pun kita hak ada dosa ni. Nabi hak tak ada dosa pun istighfar 70 kali. Istighfar bawah pada 70 kali. Kita miskin lah. Kita miskin. Dah lah kita miskin. Adab pula dengan Allah Subhanahu. Hari ni kita bincang tentang doa. Saya dah beritahu tentang apa makna doa, apa hakikat doa, apa dalil Al-Quran, dan doa daripada hadis sallallahu alaihi wasallam. Apakah waktu-waktu mustajab yang telah disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apakah kemana melalui hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan sedikit kita berdoa di dalam kitab yang dikarang oleh Dr. Salman Audah tentang adab-adab. Jadi saya harap kita tentang aplikasi berdoalah selagi mana nyawa masih ada. Berdoa kita mengharap kerana apa? Di awal lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qama Ramadan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata man qama aw man sama fi riwayat, siapa-siapa yang mendirikan Ramadan ataupun siapa yang berpuasa di bulan Ramadan imanan, hal keadaan dia percaya kepada Allah, ihtisaban, berharap kepada Allah. Harap ni aku harap malaikat Allah Taala ghufira lahu ampun ta'akhara, dan apa yang akan datang kemudian Allah Taala akan ampun. Jadi kita kena lazimi doa, kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam doa silahul mukmin, doa adalah senjata orang mukmin, yang mana yang baik itu datang daripada Allah, yang buruk telanjur itu datang